Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tuan Seri Yang dan sahabat-sahabat ahli dewan negara sekalian. Bagi saya terlibat dengan membincangkan rang undang-undang keuangan 2020. Izinkan saya untuk merujuk kepada firman Allah Subhanahu Ta'ala di surah talak talaq A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la Yang bermaksud Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya Allah akan uh, membuka jalan keluar baginya. Dan jika dia memberi dan juga dia akan memberi rezeki daripada arah yang kita tidak duga lah, daripada tak sangka. Jadi sehubungan dengan itu, Tansi yang dipertua, uh, tepat dan betul lah pada waktunya rang undang-undang ini dibentangkan uh, pada kita pada hari ini selepas dibentangkan di Dewan Rakyat. Uh, oleh kerana kita sedang mengharapi satu suasana yang tidak pernah kita duga di mana jumlah kematian di seluruh dunia sekarang ini sudah melebihi 1.8 juta isu Covid ni tansian di betua jadi di dalam peruntukan-peruntukan dan pindaan yang dilaksanakan dalam uh, akta ini rang undang-undang ini ialah melibatkan pengecualian-pengecualian uh, dan insentif-insentif tertentu kerana daripada maklumat yang saya perolehi dan teman-teman uh, maklumi yang terlibat dalam circle uh, business yang terlibat dengan isu pengangguran dan pembuangan kerja ni yang sebenarnya hampir 1 juta orang Tan Sri dalam waktu Covid ni kita pun faham kerana saya sendiri terlibat dalam perniagaan yang punya staf hampir 100 orang kita tahu bahawa keadaan sangat luar biasa Tan Sri jadi bila dia mengenakan uh, memperkenalkan rang undang-undang uh, khususnya untuk fokus pada isu Covid yang kita sedang hadapi sebab itu kita lihat dalam rang undang-undang ini beberapa uh, uh, hal tertentu hanya melibatkan untuk tahun 2021 dan 2022 dan untuk disambung kepada tahun-tahun yang berikutnya tertakluk kepada uh, pandangan kerajaan dan kementerian pada ketika itu. Cuma saya sehubungan dengan ini, kerajaan mesti bijak dalam mencari sumber-sumber baru bagi pendapatan negara. Uh, kerana saya lihat ada lagi loops hole yang mungkin kerajaan boleh timbang dan saya fikir pendapatan itu sangat besar bagi kerajaan. Cuma sebelum itu kita mesti melihat kepada senario yang sebenarnya dalam kerajaan membentangkan bajet 2021 ini. Walaupun kerajaan membentangkan bajet yang terbesar dalam sejarah, lebih kurang 322.6 bilion, tetapi kita mesti faham bahawa asas bajet yang telah dikemukakan 322.6 bilion itu Tan Sri bermula daripada 1998 sehingga sekarang kerajaan tidak pernah merekodkan mencatatkan bajet surplus. Jadi seolah-olah jadi kalau dari berpahaman biasa kita kena faham bahawa lebih 20 tahun kerajaan menggerakkan bajet negara ini daripada hutang, hutang-hutang baru, penjualan aset, di mana terbaru kita dapati Petronas telah menjual saham-sahamnya di beberapa syarikat dan mendapat lebih kurang pulangan 4 ke 5 bilion. Dan kita semua tahu bahawa bila mana kerajaan tertekan ataupun mengharapi kecairan tunai pada waktu-waktu tertentu maka kerajaan terpaksa melihat kepada Petronas sebagai father and mother sebagai bapa dan ibu kepada kerajaan negara kita sendiri di mana pada waktu-waktu kita terdesak atau negara mengharapi tekanan kecairan kewangan maka Petronaslah tempat kerajaan akan uh, minta tolong jadi saya tidak nak menggambarkan satu suasana panik tetapi panik kita itu panik bukan panik yang tidak berfikir. Panik kita panik untuk kita berfikir. Sebab itu saya melihat bahawa bila mana kita membentangkan bajet besar Bajet yang besar itu dibentangkan tidak lain untuk memastikan ekonomi kita tidak berada dalam keadaan koma. Bukan ekonomi ekonomi ICU. Ekonomi kita nak menggerakkan, menjalankan. Di samping kita nak membantu mereka-mereka mereka yang terlibat, terkesan secara langsung. Golongan miskin, oku dan sebagainya. Terima kasih kepada kerajaan yang telah meningkatkan kadar pemberian kepada pihak-pihak yang berkenaan. Tetapi pada masa yang sama, golongan-golongan yang terlibat dengan bisnes mesti diberi fokus. Dan bisnes-bisnes mana yang kerajaan ramal ramalkan, jangkakan boleh memberi pulangan lip dengan izin. dengan melipatkan. Kita tidak mahu bisnes tradisi, umpama sekarang mungkin kita berbangga dengan the four big brothers of top. Uh, of a glove manufacturer saya tidak tidak tertarik kerana saya tahu saya pun terlibat dalam peniagaan glove dari 1988 lagi ini bukan teknologi canggih bukan teknologi uh, tinggi bila-bila masa bisnes ini boleh berpindah kepada negara-negara Cambodia dan negara-negara yang mempunyai menawaran kos uh, buruh murah bila-bila masa bila mana ada uh, negara tersebut sesuai untuk ditanam dengan pokok getah dia boleh menjadikan bahan mentah bagi glove dengan sarung tangan getah. Sebab itu, kita sekarang banyak bergantung kepada kilang-kilang uh, uh, getah, the four big brothers lah, kosannya, top glove-nya, supermax-nya, harta lega-nya. Simpulkan. Dengan izin. simpulkan. Ha? Oh, simpul. Masya Allah. Okey, sekarang ni punca baru bagi kerajaan. Kita semua tahu, stock market, Kerajaan tidak boleh mencari alasan mengatakan bahawa dalam stock market kerajaan tidak ada satu modus operandi bagaimana nak memantau pergerakan aliran keluar masuk mereka-mereka yang bermain dalam stok. Minta maaflah sahabat-sahabat yang kaya-kaya dalam ni mungkin ramai main stok. Tetapi adalah tidak adil kita mengenakan cukai bagi mereka-mereka lain seperti menasaya dan sebagainya yang yang kurang gemar bermain stock market tetapi kita membebaskan Pemain-pemain stock market Mereka ini mendapat keuntungan Yang berlipat kali ganda Berjuta-juta Sebab itu kerajaan mesti fokus Mencari satu mekanisme Bagaimana untuk tapping Untuk mencukaikan mereka Walaupun kita tahu Stock market ini bukanlah satu stick utama Dalam nak menentukan ke Kehebatan ekonomi sebuah-sebuah negara Tetapi kita mesti jangan lupa Bahawa rakyat melihat Kenapa mereka dilepaskan Simpulkan. Sebab itulah saya rasa Inilah waktunya kerajaan berfikir secara serius Bagaimana untuk mencari modus operandi mekanisme supaya mereka-mereka yang mendapat keuntungan dari permainan stock market juga terlibat untuk dicukakan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Ada sebelum Yang Berhormat Menteri menjawab